Assalamualaikum. Saya Puan Yusliha binti Hamzah bersama saya untuk chapter yang kedua, meter casting atau penerangan logam bagi kursus DKV 2002-53 Manufacturing Processes and Technology. Seterusnya kita tengok kepada contents ya. Untuk meter casting ni secara overall, you guys akan tengok tentang introduction, ada fundamental of metal casting, type of furnace yang digunakan untuk kita meleburkan logam, jenis metal casting yang ada. For information, it was classified into two, which is kita ada sand casting, which is conventional one, and also kita ada contemporary casting, di mana dia atau kita kata acuan boleh digunakan berulang-ulang kali. Kalau yang conventional itu acuan dia satu produk untuk satu acuan saja. Okay, so kita tengok in detail. And last but not least, the casting design consideration do and don'ts bila kita nak mereka bentuk untuk produk-produk yang dihasilkan menggunakan kaedah penuangan. Okay, so for information, untuk metal casting ini kita akan bagikan video kepada beberapa part. So for today, untuk video kali ini kita ada part yang pertama yang lebih kepada introduction. Okay, so this is the learning objective. So at the end of the lesson, you should be able to define casting, explain advantages and disadvantages of the metal casting. Yang ketiganya adalah you boleh membincangkan tentang fundamental of metal casting. Fundamental ni maksudnya basic tentang metal casting, jenis-jenis furnace yang digunakan, dan kriteria dalam kita memilih, sebab ada banyak. So apa kriteria yang diperlukan untuk kita memilih satu-satu furnace? Mostly dia mestilah melibatkan logam digunakan lah. And then kemudiannya awak boleh membezakan permanent and non-permanent casting, ataupun conventional ataupun contemporary casting, and menerangkan beberapa jenis metal casting yang ada di pasaran. Dan last but not least, consider tentang design dalam kita nak menghasilkan produk yang menggunakan kaedah casting. Okay, this is the part 1. Okay, now we go for the introduction. So actually the word casting itu sometimes dia boleh merujuk kepada produk, sometimes dia merujuk kepada dia punya proses. So awak kena tengok kepada ayat lah. Sometimes dia kata casting part, maksudnya part yang mengalami proses casting. Kadang-kadang was cast, maksudnya part itu cast part casting tadi, dia macam tu. Sometimes dia merujuk kepada item ataupun kata noun, sometimes dia merujuk kepada dia punya pemprosesan. Okay, so actually what is casting? Kalau tanya medium what is casting, casting adalah merupakan satu kaedah di mana kita akan meleburkan logam, kemudiannya dalam keadaan yang panas kita akan pour tu maksud kita akan tuangkan leburan molten metal itu ke dalam kita punya acuan, and then kemudiannya kita akan let it solidify ataupun kita akan kita kata keraskan dia. And kemudiannya after sufficient time, kita dah ensure that all the molten tadi telah keras, dan kemudian kita akan remove from the mold. Macam itulah. Okay, so sesuai untuk kalau tengok metal ada two classification of metal, ferrous and non-ferrous. So untuk casting ni actually dia sesuai untuk dua-dua, as long as kita kata logam itu boleh dileburkan, and then kemudiannya boleh tuang lah. Okay, now ini adalah contoh produk yang dihasilkan menggunakan kaedah casting. Kita ada semalam saya ada sebut cylinder blocks kan. So this is a cylinder block ataupun engine block. Okay, this one is the engine block. Kita ada crankshaft, kita ada plumbing fixtures, and banyak lagi lah yang part yang kita tak boleh gunakan kaedah machining, hanya menggunakan kaedah casting regarding to the complexity ataupun kita kata dia punya kerumitan bentuknya. Okay, so
What make casting? Actually, for your information, casting ini ataupun penuangan logam ni merupakan satu proses yang dah ada lama tau dalam teknologi pembuatan ni. Kita kata daripada awal, kita kata dulu lagi, era zaman dulu lagi, the casting was there. Kontak tak terhasil lah Ford. Dia macam itulah kereta. Sebab kalau nak pastikan kereta, nak buat engine block tu memang you need to ada casting proses ni. Okay, so what made the casting process still relevant till today? Persoalannya apa yang menjadikan proses of casting ini still keep relevan yang digunakan sehingga sekarang. Daripada zaman dulu sampai sekarang, dia tak pernah obsolete. Okay, satu because of they offer, casting ni dia offer untuk kita masukkan those complex shape yang ada internal cavity, yang mana kat dalam ni kita boleh masukkan rongga. Macam gitu. And also, we can cast the large parts. Tak ada masalah. Bergantung kepada size of the acuan yang kita polisikan, kita boleh cast. Okay. Yang ketiganya, most of casting, contoh, for example, let's say that kita ada die casting, dia tidak memerlukan finishing operation, finishing process such as yang digunakan dalam machining. Kalau machining ni, at the end, kita kena buat polishing, kita kena buat finishing operation in order untuk kita dapatkan appearance yang lebih cantik berbanding dengan selepas kita machine kan, macam gitu kan. Jadi awak kena buat grinding, for example, you kena buat polishing. Okay, so maksudnya ada extra work need to be done in order untuk awak dapatkan hasil kualiti appearance yang lebih cantik. Macam gitulah. Tetapi dalam casting such as die casting, for example, awak tak memerlukan extra job ataupun extra task. Okay, once you keluarkan daripada acuan, you got that as yang you needed, as yang kita dah state earlier, macam gitu Okay, and it's still competitive till today, and dia boleh masukkan high rate production. Saya ingat lagi masa saya buat my project field study zaman uni dulu, di mana saya study about the cast part. So kalau kita tengok secara theoretical, kita rasa macam it takes hours untuk kita menghasilkan satu die cast kan. Tapi hakikatnya semasa lawatan yang saya ke kilang ke production floor tu kan, saya dapati within 5 minutes dia ada few cycle so masa dia tutup, inject, buka, keluar benda tu kan, few cycle, dia masukkan few parts lah. Dia macam tu, maksudnya high rate production lah kalau compare to the MRP for example. And because dia melibatkan heating, so you kan kita kata at first kita akan leburkan logam. Bila kita leburkan logam, and then kemudiannya kita tuang dalam acuan, and then kita biarkan dia menyejuk and dia solidified. Proses peleburan yang tadi itu akan memperbaiki impurities yang ada pada logam asal. So bila dia solidified semula, mungkin sebahagian daripada impurities yang ada pada raw material tadi telah pun dimusnahkan semasa proses of the heating tadi, atau molten. Kita nak heating to make sure that the metal converting into the molten material kan, macam gitulah. Okay, so ada 6 yang disenaraikan di sini, and ada a few lagi, but somehow dari segi awak punya pemahaman 6 ini sebenarnya sudah memadai in order kenapa ataupun the advantages of the casting process and why casting still relevant to today. Okay, so okay, the fundamental of casting is start with the principle of casting. So yang ni nak tak nak, you need to pastikan 4 poin ini baik iman lah, maksudnya awak sentiasa ingat lah So it start with the melt the metal. Melt tu maksudnya kita leburkan, and then kita akan pour tu maksudnya kita tuangkan ke dalam acuan.
let it solidify ataupun let it freeze, maksudnya kita akan biarkan dia membeku dan akhirnya kita akan take off from the mold ataupun remove from the mold lah. Okay, semasa aliran kita punya molten metal masuk ke dalam kita punya acuan, kalau untuk casting yang biasa conventional casting, it will flow by the gravity. Okay, it will flow by the gravity. Okay, maksudnya kita akan tuang, sudah akan mengalir sendirilah masuk ke dalam acuan tu. Kita tapi bagi contemporary casting such as die casting, so dia ada external atau kita kata ada daya luaran yang akan membantu kepada proses pengaliran masuk kita punya molten metal ke dalam kita punya acuan. So ada pro and con lah, ada pro and con ya. Kalau dari segi pressurized tu biasanya kita punya contemporary casting better than the conventional casting such as the sand casting lah. Okay, so dekat sini apa yang paling penting bila you talk about the casting is about the flow of the molten metal, solidification process, so that kita tak adalah take off atau kita buka acuan tu, kita tengok kat dalam tu tak solidified lagi. Kita tak nak macam tu sebab dia akan merosakkan kita punya surfaces of the cast part tadi. And last sekali adalah because we are playing with the hot temperature there, molten metal there, so kita nak make sure that acuan yang digunakan tu bila kita tuangkan kita punya molten metal tu masuk ke dalam acuan tu tidak sehingga menyebabkan kita punya acuan itu lebur. Kalau dia lebur nanti dia akan fuse kan macam gini, jadi macam mana nak take off. So kalau macam gini tu maksudnya kita punya acuan tu pun dah rosak sekali kan. So ada tiga consideration yang perlu diambil kira bila you nak buat casting ni. Satu dari segi flow, yang kedua dari segi dia punya solidification proses atau proses pemberjalanan, dan proses pemberjalanan bermaksud daripada molten dia bertukar kepada solid part again, and finally dia punya influence ataupun kita kata pengaruh bahan dia tadi terhadap kita punya mold material. Okay, okay, now kita nak tuang masuk dalam acuan. Okay, so obviously dia akan ada laluan dia. Okay, so kalau kita tengok kat sini sebenarnya, kita tengok kepada gambar rajah ni Okay, actually di cast part yang warna kelabu ni, yang ni, this is the cast part. Ini je yang kita nak hasilkan. Tetapi nak hasilkan benda ni, dia bukanlah something yang dia duduk kat tengah terus, tak kan? Mesti dia akan ada laluan masuk kita punya molten ini sebelum dia sampai kita punya acuan tu tadi. Okay, this is acuan. Cavity ni adalah you punya cast part. Kita bagi cavity dalam kita punya mold ni, kita sebut sebagai cast part. Adalah bentuk ataupun kita punya part yang kita nak hasilkan kelak. Tetapi in order untuk material kita sampai sini dalam acuan ni, kita kena ada laluan dia. Umpamanya awak menuang gases ataupun petrol masuk ke dalam tangki minyak. Okey, sebelum dia masuk dalam tangki minyak tu mesti dia ada laluan dia kan. Itulah perumpamaan yang saya senang nak cerita ke awak lah. Okey, so laluan ini mestilah laluan yang kosong lah. Okey, yang ni, yang warna merah ni, sebab kenapa dia bagi color code yang berbeza, because dia nak distinguishkan ke awak. Kalau dia bagi semua warna kelabu, it's actually nanti benda-benda ni adalah you punya molten metal juga yang dah keras kan. Tetapi kalau dia bagi awak semua warna kelabu, awak pun tak boleh bezakan which one is the part yang dihasilkan, which one is the laluan dia. Jadi dia bagilah color code yang berbeza in order untuk you for better understanding lah. Okay, jadi a basic of acuan in order untuk kita menghasilkan metal casting, especially for the sand cast ni, dia terdiri daripada first thing first, kita ada kat sini kalau you tengok, ini adalah kita sebut sebagai yang conical sikit kan, macam bentuk cone ni, kita panggil daripada pouring cup. Okay, pouring cup. Pouring cup. Okay, pouring cup adalah cup yang digunakan macam bentuk cup, sebab macam opening dia besar tetapi dia macam cone macam gitu. Dia macam cone macam gitu sebab kita bila dia tuang nanti dia akan ada high, kita panggil okay, nak masukkan dia macam gini, atas tu kan lebih besar tapi dekat hujung ni nampak lebih kecil because of dia nak hasilkan pressurization yang tinggi, flow high rate gas tu. Macam gitu. And then kemudiannya
kita ada sprue. Kalau tengok dari segi sprue ni pun sebenarnya awak tengok atas dia besar, bawah dia lagi kecil. Because of ingat something, tadi perasan tak? Ada first saya kata sama ada dia mengalir dalam menggunakan gravity ataupun menggunakan external. Kalau you're talking about the conventional of casting, which you merujuk kepada metal casting, sand casting. Sand casting dia tak guna external force yang memaksa dia masuk. Tak, dia menggunakan gravity flow. So bila ada gravity flow, kalau awak semua buat straight nanti, dia akan dia akan menghasilkan problem lah bila you akan facing problem untuk dia mengalir masukkan. Jadi biasanya kalau you tengok macam lantai dalam bilik air pun dia tak betul-betul straight. Biasanya akan buat satu incline sikit so that nanti air tu senang nak mengalir masukkan dalam kita punya apa kata outlet kan. Begitu juga dalam kita punya sprue runner bahagian ni lah. Okay, jadi dia buatlah a great design just untuk hasilkan satu pressure bagi pressurize atau tekanan kepada flow supaya meningkatkan dia punya flow rate lah. Macam gitu Jadi molten metal ni akan start masuk from here, mengalir masuk pada kita punya sprue dalam vertical kalau horizontal macam gini kan, and then masukkan dalam runner. Runner ni dia horizontal. Okay, actually dia ada laluan juga. Okay, sebelum dekat runner ni dia ada gating. Gate ni macam kalau gate rumah ataupun KKPM tu gate kat depan, apa function gate? Gate ni adalah untuk kita menahan, untuk kita buat restriction so that any kind of strangers tak masuk suka-suka hati lah ke dalam kita punya kawasan kan. Sebenarnya macam tu juga. Okay, the gating system over here digunakan untuk kita block any kind impurities ataupun unwanted particle untuk masuk dalam kita punya casting. Okay, kat mana pula particle medium kata tadi kan? At the first place saya dah kata kat awak molten metal kan. Actually theoretical yes, bila kita panaskan sampai takat lebur, kita akan assume that semua solid tadi akan change kepada molten lah. Itu secara theoretical. Tetapi hakikatnya in the reality dia tak semua akan jadi 100% like theoretical. Ada possibility yang ada a very minor amount yang tak 100% bertukar kepada molten kan, still dalam solid part ataupun solid material ataupun lam-lam yang kecil-kecil kan, macam you bancuh what we call it Nescafe for example, sebut Nescafe tu tak betul-betul kita kata larut dalam kita punya air ataupun gula. Kalau you bancuh air TO for example, ada gula-gula partikel yang tak larut dalam kita punya solution air tadi kan, macam itulah. So there possibility itu ada kan. Jadi di sinilah function of gating tadi. Okay, dia tak nak lam ataupun hard lam ataupun partikel-partikel yang kasar ni yang tak bertukar kepada molten ni masuk ke dalam kita punya cavity. Jadi dia ada gating system over here. Actually the gating system ni sebenarnya ada pagar ke medium? Kalau soalan ni kalau tanya ada pagar ke tak? Dia bukan pagar, tetapi laluan dia akan jadi lagi laluan yang sempit. So dia akan membenarkan hanya molten je boleh masuk kat dalam tu. And actually laluan yang sempit juga asalkan menyebabkan pressure rise itu semakin tinggi. Bila pressure rise semakin tinggi, senang dia molten metal ni untuk memenuhi semua ruang yang ada kat dalam sini. That was the trick lah. Jadi kalau nak design tu, dia was design dengan reason tertentu. Macam gitu. Okay. So itu daripada pouring masuk ke sprue pergi ke runner gating system sebelum dia masuk kepada cavity. Jadi apa yang hijau dengan biru ni? Okay, hijau dengan biru ni adalah riser. Disebut sebagai tangki simpanan bagi molten metal kita. So, ingat satu perkara. Okay, bila kita nak tuang what we call it liquid liquid phases ni masukkan dalam satu bekas, dia tak akan what we call it, contoh kan,
dia tak akan penuh kat part ni dulu. Okey, yang ni tak perlu lagi. Tak. Biasanya dia akan penuh secara leveling. Maksudnya lepas satu level, dia ke level, maksudnya dia akan memenuhi macam gini ikut tangan MDF, so dia akan pergi macam gini. So dalam satu tangki tu, kalau kita cakap pasal satu tangki ataupun satu kontainer, dia akan pergi macam gini. Dia bukannya, okey, kita akan dua ni, dia basuh part ni sampai penuh, okey, baru dia penuhkan sini. Tak dalam konsep of liquid, dia tak akan macam gitu. So dia akan naik secara leveling serentak macam gitu kan. Jadi dekat sini, okay, once you talk about the acuan kan, you tak nampak sebenarnya dalam apa yang ada dalam acuan tu. Yang paling you nampak adalah pouring je, pouring cup je, terbuka tu kan, itu je you nampak. Yang lain you nampak tak nampak. Apa yang berlaku kat dalam ni you tak nampak, tak nampak langsung. Bukan ada teropong kat dalam situ, kamera kat dalam situ yang you boleh okay, tuang kot ni mesti confirm dalam tu dah penuh. Tak ada Dan obviously kita takkanlah nak tuang sampai benda ni muntah semula kan. Okay, macam mana kita nak pastikan kita tuang just nice, tak menyebabkan molten, because bear in mind that you are playing dengan molten metal tau. Bila cakap tentang molten metal, highly possibility suhu yang you playing ni mungkin dalam 1000 something, yang memang merah lava kan. So you punya tempat kerja disebut sebagai foundry, tempat di mana pemproses itu berada adalah satu kawasan kerja yang sangat panas kan. Siapa nak buat main kat situ? Siapa nak buat kerja? Okay, kita try and error no. Okay, so macam mana dia nak pastikan yang leveling molten metal tu dah cukup? Jadi di sinilah what we call dia function of top riser. Top riser ni adalah satu opening yang macam gini. Jadi bila mana you tuang kat sini, and then you dapati yang top riser you dah nampak dah molten metal dah nampak dekat the surfaces of the top riser ni. Itu adalah jaminan kepada okay, yang dalam kat bawah-bawah ni semua dah penuh dah. Okay, itu top riser. Okay, jadi apa function of side riser ni pula? Ingat satu perkara, logam mengembang apabila dia panas, mengecut apabila dia sejuk. Jadi bila masa proses solidification, stage yang ketiga, solidification kat sini, ada tak possibility yang ruang-ruang ni akan jadi kecil sikit? Ada Jadi di sinilah function of kita punya riser. Jadi so once dia kecil, okay, automatically apa saja kita punya bekalan molten kat dalam sini akan masuk to support area yang dah kecut, yang dah shrink tadi, yang dah mengecut tadi kan. Jadi tak akan berlakunya keadaan di mana bila kita keluar daripada casting, saiz tu kecil. Kenapa kecil? Sebab dia kecil tadi, tak cukup material. Tak ada. Because of once dia shrink je, masuk. Once dia shrink je, kita punya molten tadi akan masuk, memenuhi ruang yang ada. This is how it works lah. This is the illustration of the typical riser gated system ataupun casting yang ada dalam kita punya sand casting. Okay? Okay, now. Okay, kita tengok Okay, I'm talking about the gating tadi kan. Dia cakap pasal gate KKTM, example lah kan. So, kalau kita tengok kat sini, analogi bagi gate dalam kita punya konsep acuan tadi adalah, okay, functionnya adalah untuk trap contaminant. Contaminant ni impurities lah, any kind of inclusion ataupun hard lump. Sebelum, okay, kita tak nak benarkan those hard lump, those inclusion untuk masuk dalam kita punya cast-part ni, dalam kita punya cavity, di mana terletaknya kita punya produk tu nanti. Tu macam itulah, itu yang pertama. Yang keduanya, di situlah berlakunya kita kata pengecilan laluan. So dia akan increase bila kan laluan, bila kita ada pipe besar, pipe kecil, di mana yang akan berlakunya kita kata flow yang flow rate yang tinggi. Mestilah yang kecil ni, yang besar ni flow rate dia macam meleleh macam gitu kan. Jadi bila mana adanya gating tadi, dia akan avoid ataupun minimizekan problem such as premature cooling, turbulent gas entrapment, because of dia akan masuk dengan cepat. Okay, to the gating system. Okay, so apa itu proses solidification? Proses solidification adalah proses di mana kita punya molten metal yang dah masuk dalam cast tadi akan start untuk solidify. Sebab tu memecah. Kenapa kita guna solidification? Sebab we are talking about the logam. You cakap tentang logam ni, bila dia mengeras,
kita tak kata dia hard, kita akan kata solid. Because of kita returnkan dia kepada pepecat, sebab tu dia panggil solidification. Okay, so it was influenced by the science, shape, uniformity and chemical composition of the material yang kita gunakan lah. Okay, so kalau kita tengok kat sini jenis logam, dia punya sifat termanya, relationship between the volume and the size of the casting, begitu juga dengan shape tu, itu semua akan mempengaruhi kita punya solidification, sama ada dia akan jadi cepat ataupun lambat. Okay, so selain daripada itu, kita akan tengok dari segi apa yang kita kata furnace. Okay, furnace ni adalah satu alat, kalau dekat rumah tu kita sebut sebagai oven. Tetapi dekat dalam industri kita tak guna oven, sebab oven ni biasanya light use. Maksudnya untuk application yang easy macam tu, level rendah macam tu. Tapi once you sebut sebagai furnace, dia adalah satu keadaan di mana it was industry punya oven. Maksudnya heavy use lah kat situ. Okay, function of the furnace ni adalah untuk kita melt the metal, untuk kita leburkan kita punya logam. Okay, so kalau kita tengok kat sini macam-macam lah kan. So yang ni pun saya tak nak cerita too much. So kalau kita tengok kat sini, ini adalah example of the furnace yang biasa digunakan lah. So kita ada basic oxygen converter, crucible, cupola dan sebagainya. Okay, dan setiap jenis furnace ini, it was influenced by the maksudnya it was designed untuk certain logam macam lah. So at the end, okay, bila kita ada banyak pilihan, apa faktor-faktor yang need to be considered. Okay, dalam kita nak memilih furnace, ini yang paling crucial lah tentang furnace ni. Sebab kita ada banyak pilihan, so which one yang sesuai. Yang satu dari segi, you kena tengok dari segi composition. Okay, composition logam yang kita nak gunakan. Okay, apa yang ada di sebalik logam tersebut. Yang keduanya adalah dia punya melting point. Okay, setinggi mana furnace itu boleh heating up. Jadi kalau katakan contoh maksimum dia adalah 1500. Okay, so jangan mimpilah nak leburkan logam yang melting point dia 1800. Memang tak boleh lah kan. Tak berkeupayaan untuk itu. Yang pertama. Yang keduanya adalah kawalan atmosphere, so that tidak ada gangguan daripada external sources such as gas-gas luar mempengaruhi, atau juga dia punya heat tu boleh keluar kan, hingga menyebabkan dia tak boleh contain dia punya heat kat dalam. Tu dia yang kedua lah. Yang ketiga, berapa banyak dia boleh leburkan dalam satu masa. Okay, yang keempat, environmental consideration. Penggunaannya tidak akan mendatangkan, kita kata, kemudaratan kepada environment, such as kita kata what we call it, pencemaran, macam itulah. Yang seterusnya, kita ada power supply availability. Kita tak nak nanti kita pilih tu rupanya supply kita tinggi, penggunaan power kita tinggi, so yang menyebabkan kerugian. Easy superheating bermaksud kalau dia asal kat sini, dia akan cepat untuk dia panas. Easy superheating. And material yang sesuai. Okay, jenis-jenis material yang sesuai lah. Ini antara faktor-faktor yang kita perlu pertimbangkan bila mana kita nak memilih furnace yang sesuai untuk kita punya proses casting. Okay, so as I told you before, there are two classification of metal casting, which is kita ada conventional, disebut sebagai sand casting, and kita ada contemporary mold casting, di mana beza antara dua ni simple set. Yang ini satu mold, satu produk. Betul awak kata? Maksudnya Mira, kalau kita nak buat next product, kita ada next mold, yes, absolutely right. Okay, tapi yang ini tak. Yang ini you boleh guna satu mold untuk mungkin a batch. Maksudnya boleh digunakan secara berulang-ulang kali. Okay.
Okay, so now kita akan bercakap tentang kelas yang pertama, conventional mold casting. Okay, ini adalah tadi awak tengok dalam bentuk 3D kan, yang perizer apa semua. Yang ini dalam bentuk dia dah kerata rentas, dia potong terus. Okay, so this is dia punya open, pouring basin terbalik tadi. Okay, this one is the pouring basin, this one is the sprue, this one is dia punya runner system, gating system, the blower riser, and this one is dia punya exhaust ventilation dia. Yang ni halus je. Okay, yang ni untuk dia buang all the unnecessary gases supaya taklah nanti ada pula kat sini berliang-liang. Nanti awak tengok asal surface dia berkawar-berkawar sebab air trap. Tak nak jadi dia air tadi akan hilang terus kat sini. Okay, and kat sini you punya operizer. Jadi bila you tuang kat sini, kita akan tengok bahagian sini. So kalau sini dah penuh, bermaksud confirm dalam ni dah leveling kita punya liquid molten metal dalam ni dah penuh. Macam gitulah Okey. So kalau nampak, kita nampak benda baru kat sini. Benda apa tu? Chalk. Chalk ni adalah satu kawasan, kalau macam dalam kita punya usus, so kita punya ni appendix tu. So akan trap lah unnecessary hadlam atau kita inclusion dekat sini, so that everything, sebab dia berat kan, jadi dia masuk dalam satu spare cavity kat sini. Sebab kan hadlam tu ataupun inclusion tu ataupun partikel-partikel kasar tu, dia terus kat sini, dia tak boleh nak, dia trap, it was trap here, dia tak boleh masuk kat sini. Sebenarnya tak nak bagi dia mengalir je masuk dalam ni, so dia tak masuk dalam kita punya cavity yang ada kat sini. So kalau tengok kat sini yang keduanya, nampak core kan. Core ni dia adalah satu part yang kita pasang temporary. Kalau kita nak hasilkan satu produk yang berongga, kita akan letak core. So kita akan letak core supaya, okay, katakan this is the core. So ini adalah dinding yang ni, tangan kanan saya kalau kita nampak kat dalam video tu nampak macam tangan kiri kan, because of it was a mirror kan. Okay, so this is katakan dinding bagi kita punya cast tu. This one is core. So ruang ni adalah you punya thickness of the part yang akan dihasilkan nanti. So maksudnya nanti bila kita buka, ada rongga kat tengah dengan dia punya thickness macam itu. So this one is gap antara tangan kanan saya dengan tangan kiri saya kat sini. Itulah dinding dia kelak. Dia macam itulah Okay, so selain daripada tu, okay, yang awak nampak partikel-partikel macam dot ni, ini adalah you punya pasir. Okay, pasir yang telah dicampur dengan binder. So saya akan terangkan kelak. Okay, pasir dicampur dengan binder untuk kita hold temporary, sementara kita nak tuang kita punya molten metal ke dalam ni. Yang ni sebenarnya adalah laluan kosong. So in order untuk dapatkan laluan kosong, you kena buat pattern kan. Okay, so those pattern ni you letak dulu. Maksudnya you ada design part by part for the kita kata pouring cup ni, and then kemudian you ada part untuk sprue, and then kemudian you ada part untuk polarizer, you ada part untuk gating, you ada part untuk vent, you letak susun. Okay, and then you masih susun tu, kita ada flash over here, cope atas, strap bawah. Okay, yang membeza atas bawah ni sebenarnya macam gini je. Okay, kita tak boleh letak dia sebagai satu unit. Maksud bermak kat situ tak boleh. So kita kena asingkan. Okay, mana dekat atas kena dekat bawah, supaya nanti bila kita cantumkan, benda tu akan jadi sebagai satu unit. Okay, so bila kita tuangkan kita punya pasir yang bersama binder ni kat tengah-tengah ni, sebab kalau pasir saja tak logik lah kan. Macam mana pasir tu nak melekat situ, sebab pasir sifat dia seroi. Maksudnya once you lepaskan the force yang nak pegang dia akan jatuh macam tu kan. Jadi pasir yang ni akan ada binder. Contoh macam clay yang telah dibancuh. Jadi clay ni akan bersama dengan pasir tadi akan melekat lah. Okay, jadi kita akan letak pattern ni dulu kat sini. So bila kita dah siap, benda ni dah keras, baru kita take off lah basin, part untuk pouring cup, take off the part untuk sprue semua. So apa yang jadi kat sini? You take off semua benda, you akan dapat apa? Dia akan tinggal hole, dia akan tinggal ruang kosong. Bila dah tinggal ruang kosong ni, imagine that kita dah
apa kita kata katuk dia kat tengah tu, maksudnya dalam tu ada ruangan kosong di mana akan ada laluan untuk kita punya molten metal masuk kelak. Macam gitulah. Okay. Okay, so kalau kita tengok kat sini, this is in detail lah apa yang apa function of the flask. Dalam flask tu actually dia ada two component atas dan bawah, which is kita ada coat and drag, and then kemudiannya pouring basin tempat kita opening mold tadi, getting system, screw renegade, mold cavity, kita punya part produk yang dihasilkan, those riser bertindak sebagai reservoir, tangki untuk kita supply metal-metal bila-bila perlu. Kita ada core untuk kita semasa, okay, kalau you nak hasilkan part yang ada rongga kat tengah, semasa penuangan logam, core kena ada. Kalau core tak ada, dia tak ada rongga, so automatically you hasilkan full solid. Macam gitu. Tapi kalau tuang logam tu ada core kat dalam tu, bila you tuang logam tu, okay, maksudnya kat tengah-tengah tu, bila dekat casting part tu, dekat tengah-tengah tu adanya what we call it, core. So bila you buka nanti, you take off the core, you akan dapat rongga kat tepi. Macam itulah. Ini untuk form follow lah Okay, so you ada ventilation gas tu, vent gas tu untuk kita buang all the unnecessary gases supaya gas trap takkan terhasil dalam you punya cast part nanti. So takkan bila tak ada gas trap, so you punya what we call it, you punya surfaces of the cast part tu tak ada lah kawah-kawah macam tu Okay, so I think that's all for this video. Sedikit tentang introduction. Maksud sebenarnya for information introduction kita tak selesai lagi. But somehow I think enough for video kali ini. So we'll be continue in the next video, video part 2. Okay, see you there. Bye.